dia boleh rasa dan hukumnya tidak makruh. Yang kedua, yang ketiga, wahtijam. Antara perkara yang makruh bagi orang yang berpuasa ialah berbekam. Berbekam. Pada peringkat awal, berbekam ini membatalkan puasa. Kemudian hukum ini telah dimansuhkan. Ya, hukumnya telah dimansuhkan kepada makruh berbekam bagi orang yang berpuasa kerana berbekam boleh menyebabkan tubuh menjadi lemah. Apabila darah keluar, tubuh menjadi lemah, ia akan mengurangkan prestasi puasa orang tersebut. Oleh kerana itu disebut jelas dalam kitab, berbekam ketika berpuasa sama ada berbekam di kepala ataupun fasad, dia panggil fasdun, al-fasdu, di kepala ataupun di tubuh, hukumnya adalah makruh namun tidak membatalkan puasa.